Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Muslimin dan muslimat sedang jemaah yang dirahmati serta dimuliakan oleh Allah. Merenung dua ayat Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Ankabut pada ayat yang kedua dan pada ayat yang ketiga yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitanir rajim ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin sadaqallahu alazim Firman Allah yang bermaksud apakah manusia itu mendabik dada dengan menyatakan kami telah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sedangkan mereka belum diuji oleh Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya orang-orang sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menguji mereka yang terdahulu agar Allah Subhanahu wa taala mengetahui siapakah yang benar-benar beriman kepada Allah dan siapakah yang benar-benar berbohong kepada Allah Subhanahu wa taala. jemaah yang dirahmati serta dimuliakan oleh Allah. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada sekalian orang yang beriman bahawa orang yang beriman itu pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman tidak boleh merasa selamat dan tidak boleh merasa selesa dengan keimanan yang berada di dada mereka karena keimanan itu pasti akan diuji oleh Allah agar Allah Subhanahu wa taala mengetahui apakah jawapan kita terhadap ujian Allah Subhanahu wa taala maka Allah Subhanahu wa taala menguji manusia pada dua keadaan keadaan yang pertama dengan keadaan yang susah keadaan yang sedih keadaan yang menyempitkan kehidupan kita yang mana tidak dapat tidak agar kita menzahirkan satu jawapan sebagai orang yang beriman yaitu dengan menzahirkan sifat sabar kita pada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua Allah Subhanahu wa taala membentangkan ujian kepada orang yang beriman dengan suatu keadaan yang sangat menyenangkan. Allah taala berikan apa sahaja yang manusia nak. Allah taala berikan kesihatan yang baik dengan harta yang luas. Maka ini juga merupakan bentuk ujian daripada Allah Subhanahu wa taala yang Allah Ta'ala ingin menzahirkan daripada kesenangan nikmat yang Allah berikan kepada kehidupan kita agar terzahir satu jawapan apakah kita ini hamba yang bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala apakah kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sedang jemaah yang dirahmati serta dimuliakan oleh Allah maka di antara suatu pengajian yang wajib yang kita wajib mengisi dalam kehidupan kita adalah dengan kita mempelajari selok belok tentang syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Agar apabila kita mempelajari selok belok tentang bagaimana kita ingin bersyukur dan apakah dia sifat orang yang bersyukur supaya kita ini tidak terfitnah dengan nikmat pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Karena kita bimbang apabila kita mendapat nikmat dalam keadaan kita tidak memahami erti syukur pada Allah Maka dengan menyebabkan ni'mat tadi akan mengundang fitnah dalam kehidupan kita. Bagaimana fitnah yang boleh berlaku dengan ni'mat Allah? Ada orang dengan ni'mat Allah menjauhkan dia daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Lihatlah Allah ta'ala membawa kisah Qarun Satu manusia yang ketika mana dia diambang kesusahan. Diambang kemiskinan. Mendekati baginda Nabi Allah Musa alaihissalam. Sentiasa dekat dengan Nabi Allah Musa dan memohon doa daripada Nabi Allah Musa alaihissalam. Tetapi saat Allah Taala menguniakan kekayaan kepada Qarun disebut dalam kitab tafsir 60 orang yang gagah perkasa memikul anak-anak kunci gedung Qarun. Tetapi saat ketika itu Qarun mula menjauhi Nabi Allah Musa dan mendekatkan dirinya dengan Firaun. Tetapi ketika Qarun kaya, dia menjauhi Nabi Allah Musa tetapi sebaliknya dia mendekatkan dengan orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitulah bagaimana manusia itu kadang -kadang dengan nikmat akan menyebabkan dia lupa pada Allah Subhanahu wa taala. Saya nak bawakan satu hadis yang sahih, satu kisah daripada hadis yang sahih. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan perihal ada tiga lelaki cacat dari kalangan Bani Israel. Satu lelaki yang Allah Ta'ala uji dengan penyakit sopak kulit yang bertampung tuan-tuan. Kemudian lelaki yang kedua diuji dengan penyakit botak. Rambut yang tak pernah tumbuh di kepalanya. Dan yang ketiga diuji dengan penyakit buta mata. Dan ketiga-tiga ini kata Nabi SAW bukan setakat diuji dengan cacat tetapi bahkan miskin tuan-tuan. Maka sekali Allah Ta'ala menguji tiga lelaki ini mengutus malaikat. Menyerupai manusia. Lalu malaikat bertemu dengan lelaki pertama iaitu yang berpenyakit sopak. Dengan bertanyakan dua soalan. Wahai lelaki-lelaki apakah yang paling kamu inginkan sepanjang kamu hidup? Maka jawab lelaki yang berpenyakit sopak paling aku nak sekali dia kata apa? Iaitu agar dihilangkan rasa jijik manusia kepada aku, disembuhkan penyakit kulit aku ini. Ha, Kerana sejak aku kena penyakit sopak kulit bertampung orang jadi jijik nak berkawan dengan aku sekali malaikat menyapu pada kulitnya lalu terus sembuh penyakit laki-laki bila dah sembuh maka malaikat bertanya soalan yang kedua harta apa yang paling kamu nak sekali jawab lelaki ini paling aku nak sekali kalau boleh unta pun tak apa dah. lalu malaikat menguniakan seekor unta yang bunting hampir melahirkan anak didoakan lelaki ini agar dia hidup diberkati bersama dengan unta malaikat pergi kepada lelaki yang kedua yang berpenyakit botak Malaikat tanya dengan dua soalan yang sama, apakah keadaan yang paling kamu nak sekali sepanjang hidup engkau? Jawab lelaki ini paling aku nak sekali iaitu rambut kerana sejak aku tak ada rambut ni orang tak berkenan pada. Tuan sejak tak ada rambut dia kata aku ni tak tak ada orang yang berkenan pada. Aku. Dia kalau botak tuan poket tebal mungkin ada orang nak juga tuan. Ni dah lah botak tuan miskin. Ha cukup pekeh orang kata. Cuma adalah tuan-tuan orang perempuan ni dia suka lelaki kepala botak. Ada tapi tak ramailah lah tuan-tuan. Ha, hanya insan yang terpilih saja. Ada satu orang hamba Allah Ta'ala tuan-tuan. Allah uji dia, isteri dia mengidam apa tuan-tuan. Mengidam waktu mengandung nak usap kepala botak tuan-tuan. Ha, ni cerita betul. Jadi yang jadi mangsa kena botakkan kepala suami dia lah tuan-tuan. Ha, dia suami dia cukur kepala, bini yang mengidam tadi usap kepala suami dia hilang rasa mengidam tuan -tuan. Ha, ada juga jenis mengidam macam tu rupanya tuan -tuan. Ha, tapi bukan bini saya tuan -tuan. Ha, ni bini orang lain <laughs> jadi nak kata apa tuan -tuan lelaki ni dia kata apa aku kalau boleh nak rambut sekali malaikat usap kepalanya tumbuh rambut tuan -tuan. cantik rambutnya lalu malaikat bertanya harta apa yang paling kamu nak sekali jawab lelaki ini kalau boleh lembu tak apa dah maka dikuniakan seekor lembu yang bunting hampir melahirkan anak Malaikat membiarkan dia bersama dengan lembunya. Malaikat pergi kepada lelaki yang ketiga yang buta matanya. Miskin pula. Malaikat bertanya dua soalan yang sama. Harta apa yang eh, itu keadaan yang macam mana yang paling kamu nak? Maka jawab lelaki buta paling aku nak kalau boleh mata yang celik. Maka malaikat mengusap matanya lalu matanya terus menjadi celik dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Lalu malaikat bertanya lagi harta apa yang paling kamu nak sekali? Jawab lelaki yang buta ini paling aku nak kalau boleh kambing tak apa dah. Maka dikuniakan seekor kambing yang bunting hampir melahirkan anak. Maka lalu kemudian Nabi SAW menyatakan dalam hadis yang panjang, Allah Ta'ala membiarkan ketiga-tiga mereka ini dengan umur yang panjang. Tuan -tuan. Sehinggalah yang dulunya sopak dah sembuh penyakit, sekarang dah menjadi tokek unta. Tuan -tuan. Orang kaya unta memiliki satu lembah unta. Satu lembah ni tuan-tuan banyak dia gunung, di antara gunung dia ada lembah dia tuan-tuan. Di dalam lembah itu adalah unta milik. Lalu kemudian lelaki yang kedua dulu adalah berpenyakit botak. Sekarang sudah menjadi toke lembu tuan-tuan. Lembunya beranak minat. Dan yang dulu adalah seorang yang buta. Maka sekarang Allah panjangkan usianya sehingga dia memiliki satu lembah kambing. Dan dia menjadi orang kaya kambing tuan-tuan. Maka tiga-tiga sekali lagi Allah Ta'ala menguji mereka. Setelah mereka mendapat dua nikmat yang paling dahsyat, satu nikmat kesembuhan, yang kedua nikmat kesenangan. Tuan-tuan, dua nikmat ini kalau ada pada kita, tuan-tuan, boleh bawa kepada fitnah kepada agama kita. Sebab tu Allah Taala buat hidup kita ni cukup baik dah. Waktu kita muda, kudrat ada, tuan-tuan, duit tak berapa nak ada. Waktu kita tua, duit pencen banyak, tetapi pula penyakit pun banyak juga, tuan-tuan. Ha, jadi Allah Taala buat tu dah elok dah supaya kita sedar diri tak lupa pada Allah Subhanahu wa taala maka dua nikmat ini terkumpul pada mereka sekali lagi Allah menguji mereka mengutuskan malaikat kepada mereka maka yang pertama Allah utuskan malaikat kepada tokek unta tuan-tuan menyerupai rupa asalnya ketika mana dia susah malaikat menyamar sebagai seorang pengemis sebagaimana seorang yang berpenyakit sopak dan miskin seperti mana rupa asal tokek unta tadi Maka malaikat berkata, wahai laki-laki yang pernah dikuniakan ni'mat oleh Allah. Boleh tak kalau engkau berikan sebahagian daripada pemberian Allah kepada engkau, kepada ku? Maka lalu kemudian, jawab lelaki ini tuan-tuan. Apa jawapan dia? Dia kata, minta maaf. Aku tidak dapat memberikan kepada engkau walau satu dirham pun aku tak boleh nak beri. Ha, dia kata minta maaf banyak-banyak satu dirham pun aku tak boleh nak bagi. Ha, Karena apa yang aku ada pada hari ini masih lagi banyak aku berhajat kepadanya. Ha, dia kata, aku, aku ni harta yang terkumpul ni masih lagi banyak perkara yang aku nak gunakan lagi. Ha, sport rim tak tukar lagi. Rumah tak renovate lagi. Ha, Tuan-tuan, dia dah mula jadi gila pada dunia. Dulu, dia adalah orang yang susah. Waktu dia susah bukan main. Dia cakap, dia kata, aku ni kalau ada motosikal buruk tak apa dah. Asal boleh pergi masjid. Aku kalau ada kereta second hand pun tak apa dah. Asal boleh pergi masjid, time hujan. Sekali Allah beri dia 10 biji kereta tak pernah sampai ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, waktu susah bercakap bukan main. Aku kalau aku kaya kapet surau Izora ni pun aku sponsor je kalau nak tukar kapet. Sakat puluh ribu padan aku je. Sekali dia kaya tuan-tuan kedekut tak hidung masin tuan-tuan. Hari maknanya begitulah Allah Ta'ala uji lelaki ini. Maka jawab malaikat aku seperti mengenali wajah engkau. Tidakkah engkau dulu sopak seperti aku kata malaikat. Dan engkau miskin seperti aku. Maka jawab lelaki tokek unta dia kata minta maaf. Kamu mungkin silap orang kot dia kata. Haa tuan-tuan lupa diri juga. Maka lalu kata lelaki ini dia kata. Harta yang aku dapat ini adalah warisan nenek moyangku. Dan ini adalah warisan nenek moyangku bukan harta sesiapa pun. Maka jawab malaikat. Wallahi demi Allah kalau engkau berbohong. Semoga Allah kembalikan engkau kepada asal engkau. Lalu malaikat pergi bertemu dengan tokek lembu tuan-tuan. Maka dengan menyamar sebagai seorang yang botak dan miskin seperti rupa asalnya lalu mereka berkata wahai lelaki laki ada tak apa-apa yang kau boleh sedekahkan kepada aku maka jawab lelaki tokek lembu ni tuan dia kata minta maaf aku tak boleh berikan engkau walau satu dirham pun aku tak boleh beri kerana apa yang ada pada diriku ini masih lagi aku berhajat banyak kepadanya kandang lembu nak buka 100 cawangan kandang lembu lagi Aku ha, perlu modal besar, minta maaf. Tak boleh nak sedekah lagi ni. Tuan-tuan, begitulah betapa tamak manusia ketika mana dia tidak memiliki apa-apa. Dia boleh sembang gajah pun boleh terbang, tuan-tuan. Ha, sembang babi pun boleh terbang, orang kata. Tetapi saat dia memiliki segala-galanya, maka dia sudah melupakan siapa yang maha memberikan kepadanya. Lalu kemudian kata malaikat aku seperti mengenali wajah engkau. Tidaklah engkau ini seperti aku dahulu yaitu botak seperti aku miskin seperti aku maka jawab lelaki ini dia kata tak kamu silap orang dia kata ni ha ni aku ni memang dulu daripada keturunan kaya tak? maka jawab malaikat wallahi demi Allah semoga Allah kembalikan engkau kepada asal engkau malaikat pergi kepada lelaki yang terakhir yang ketiga menyamar sebagai seorang yang buta matanya miskin lalu minta sumbangan minta mengemis Wahai laki-laki, ada tak apa-apa yang pernah Allah berikan kepada engkau? Boleh engkau berikan kepada aku? Maka jawab, toke kambing tadi dia kata, Sebagaimana aku dulu buta seperti kamu. Dan Allah yang menyembuhkan aku. Dan sebagaimana aku dulu miskin seperti kamu. Dan Allah meminjamkan harta kepadaku. Sekarang pada hari ini, Berapa ekor kambing yang kau nak ambil di dalam lembah tadi, kau ambil lah kalau kau nak ambil semua kambing itu bukan hak milik aku itu adalah pinjaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala kamu nak ambil berapa pun kau ambil lah kerana ia adalah pinjaman daripada Allah maka kata malaikat tahanlah setiap harta kamu aku tak akan ambil walau satu ekor kambing pun kerana engkau telah lulus ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan kisah ini kata guru saya barangkali sebab itulah tuan-tuan kambing ini menjadi binatang yang berkat berbanding dengan binatang-binatang yang lain. Sebab itu kalau kita buat moreh gulai kambing, ramai tuan-tuan. Tak macam malam ni tak ada kambing ni. Saya tengok kalau jemaah macam ni. Ha, dia kalau moreh kambing golek, air penuh ni tuan-tuan. Ha, dia malam ni mungkin karipap je tuan-tuan. Itu pun karipap inti oksigen. ya, <laughs> jadi tuan-tuan, maknanya apa? Maknanya manusia teruji dengan nikmat. Moga-moga kita tuan-tuan tidak diuji dengan nikmat sampai kita melupakan Allah subhanahu wa ta'ala Kerana kita bimbang tentang satu saat Allah ta'ala lupakan kita saat kita diambang kematian Berpisah dengan dunia Saat ketika mana Allah melupakan kita Tentang nak menyebut satu nama Allah yang ringkas pun kita tak mampu Sebab itu siapa yang ingat kepada Allah ketika mana dia hidup Maka Allah ta'ala akan menjadikan Dia sentiasa akan ingat kepada Allah walaupun saat ketika mana dia menghadapi satu saat yang sukar yaitu diambang kedahsyatan kematian maka itulah yang kita harapkan kita mati dalam keadaan husnul khatimah maka sebab itu tuan-tuan bulan Ramadan perbanyakkan tasbih tahmid takbir tahlil la ilaha illallah sebagai tanda kita bersyukur pada Allah subhanahu wa taala jadi setakat itulah sebagai proses ringkas moga-moga Allah subhanahu wa taala merahmati dan memberkati pertemuan kita insya-Allah apa yang baik datang daripada Allah. Yang lemah, yang kurang itu datang pada kelemahan dan kekurangan diri saya. Tuan-tuan, saya minta doa daripada tuan-tuan untuk dipermudahkan urusan saya. Tuan-tuan, saya sekarang ini sedang usahakan membina masjid di Kuala Terengganu, tuan-tuan, untuk pengajian orang-orang pencin. Yang orang pencin ni, dia orang ni tak ada masa nak mengaji waktu dulu. Sekarang ni nak mengaji ikhra, sekarang ni nak mengaji fadu'ain. Kita ada, tuan-tuan, lebih kurang 100 orang yang mengaji dalam keadaan surau kabin sementara, tuan-tuan. Ha, jadi, kita nak buat masjid kekal. 60% dah siap, dipermudahkan urusan minta doa, tuan-tuan. Ha, agar masjid ni dapat diimarahkan ha, dan dapat memberi manfaat kepada masyarakat. Jadi, kalau tuan-tuan nak ambil manfaat ruang dalam bulan Ramadhan, ha, saya tinggalkan flyers, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh scan saja, tuan-tuan, berapa pun niatlah atas nama mak ayah moga-moga ha, bila siap nanti masjid kita jangka nak guna Ramadan tahun depan. Moga-moga mengalir pahala pada kedua ibu bapa kita juga. Qul qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.